Alhamdulillah bertemu ke, uh, bertemu lagi kita dalam assalamualaikum uh, kepada anda yang uh, masih lagi bersama dengan kita terima kasih nak ucapkan dan kepada sahabat-sahabat kita di ruangan Facebook Live TV Al Hijrah alhamdulillah ramai yang bersama dengan kita uh, daripada pagi tadi dan sekarang kita dalam uh, kelas mengaji kita nak mengaji pula sekarang ni uh, alhamdulillah insyaallah mudah-mudahan Uh, jelas apa yang kita kongsikan pada pagi ini dapatlah ilmu yang bermanfaat dan uh, untuk itu kita bersama dengan tetamu kita di Pentas Mengaji Assalamualaikum, uh, kita bersama dengan Al-Fadil Ustaz Anas Azami selaku pengasas Quranic Center Azdan Quranic Center Seniberahat Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Bersama dengan kami memberikan ilmu yang cukup bermanfaat insya-Allah. Dan, insya dan kita juga ada rakan-rakan usrah, rakan-rakan kelas mengaji kita pada pagi ini di sebelah saya iaitu Lieutenant Muhammad Naim Azhan bersama dengan kita. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya baik. Terima kasih dan juga di sebelah sana kita ada Adik Nursania Arafah Khadir, ya yeah. betul? Oh betul, ok bersama dengan Hajar Mazliah Haja. Assalamualaikum dan juga uh, Cik Faizah Azmira, Dato' Haji Az Nazmi, Assalamualaikum oh, Ya yeah. terima kasih bersama dengan kami dan kita nak mengaji sekarang ni, tapi orang kata apa, pada permulaan secara muka dimuah lah, mungkin kita nak uh, dengar dulu penerangan daripada ustaz kita tak boleh terus-terus baca kan kita nak pula berguru kan kena berguru juga ni dan hariat hari ni yang kita nak kongsikan bersama dengan penonton-penonton kita dan sebelum itu kita nak kongsikan juga kepada penonton di rumah boleh juga bersama kami untuk memperbetulkan bacaan al-Quran insya-Allah mempelajari hukum-hukum tajwid bersama dengan ustaz sebentar lagi boleh juga hubungi kami di talian 032276 01440322760144 -0144, uh, untuk kita bersama dengan ustaz mudah-mudahan kita dapat memperbaiki bacaan kita ustaz boleh berikan sedikit ilmu bukan sedikit ni saya yakin banyak yang ilmu ustaz yang akan dikongsikan sebentar lagi baik ustaz secara mukadimah ayat yang mana yang kita nak kongsikan ayat mana yang kita nak baca yang dipilih untuk uh, diberikan penerangan berkenaan dengan hukum tajwid dan sebagainya silakan ustaz Baik, bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah kita akan hari ini, pagi ini kita akan sama-sama uh, pelajari untuk ayat yang ke-63 tuan, tuan puan. 63. Surah An-Nisa muka surat 88. Juzuk-juzuk yang kelima. Baik. Dan saya akan baca dulu. Kemudian kita akan uh, tengok satu persatu kat mana kita boleh uh, baiki sama-sama insyaAllah. Sila, Sal. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فاعرض عنهم هما والله أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا Sudangku Allahul Baik, Alhamdulillah tuan puan. Kalau kita tengok pada ayat yang ke 63 ayat yang surah An-Nisa ini tuan puan yang pertama ada beberapa perkara yang kita kena fokuskan. Yang pertama tuan puan di, di ayat ini ula ika itu kadang-kadang kita terbaca dengan u tu dua harakat kan. Wah, u tu yeah. dua harakat kita kena elakkan kat situ. Sebab kat situ bukanlah dinamakan sebagai mad asli tapi dia hanyalah uh, huruf ziyadah. Jadi kemudian la tu kita baca dengan 4 atau 5 harakat dan beberapa juga kita nak tengok iaitu um, pada perkataan fa'rid. Ah uh, kat situ oh. agak agak uh, menjerat sikit tuan-tuan. Ha yeah, uh, agak menjerat sikit sebab uh, dia ada dua huruf yang agak sukarlah untuk orang Melayu kita nak baca contoh yeah. pada huruf ain kat situ fa' Kemudian huruf ha, dot, ril, ha, ke, kemudian dia agak uh, perlu kepada menjaga nak sebut uh, huruf dot tu. Kemudian tuan tu, pun sekali lagi berlaku pada huruf do, <tuk> wa wa'idhum, wa huruf U ain nak masuk pada huruf do, bukan senang. Ha, bukan senang tapi kita cuba dan try okay. adjust sama-sama, okay. wa'idhum. Uh, dan huruf dha tuan-tuan pastikan dia lah huruf yang kita baca dengan tebal jangan bukan waiz bukan wa'il hum okey kemudian uh, berlakunya kat sini uh, ini yang kita nak fokus hari ini iaitu tuan-tuan topik kita panggil sebagai idgham mutamathilain iaitu hmm. berlaku kat sini wa kullahum". ada dua huruf yang sama pada makhraj dan sifatnya wa kullahum". lam berjumpa dengan lam Kemudian uh, fi kat situ uh, kita akan baca dengan empat atau lima harakat majais anfusihim uh, kat situ pula tuan puan anfusihim kita baca dengan ikhfa hakiki kemudian okay. uh, qaulan baligha kan kat sini qaulan baligha kita akan baca dengan ikhlab tuan puan okey yang mana nanti kita akan pergi dari masa ke semasa tuan-tuan selepas kita semak-semak nanti kita tengok kat mana yang kita boleh baiki antara iklab ke ataupun edukan mutamasik lain ke dan sebagainya tuan puan insya-Allah okey alhamdulillah baik tadi ustaz ada kongsikan berkenaan dengan ayat ataupun sebutan-sebutan yang menjerat ni seperti tadi idhum nak tahu bagaimana kita nak minta ustaz tunjukkan di mana sebenarnya Uh, orang kata apa tempat uh, kita nak, ber, nak keluarkan sebutan yang betul tu Mai, kita ada alhamdulillah ada model okay. di sini eh? model di <laughs> okay, sini Okey alhamdulillah okay. kalau ini. kita nak belajar tentang uh, sebenar huruf ni tuan-tuan okay. um, ada banyak huruf yang kita kata dia bukanlah huruf yang uh, dia tidak ada dalam bahasa Melayu uh, okay. sebagai contoh kalau kita kata huruf ba ada bahasa Melayu tak hmm. ada. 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 ada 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 macam huruf ba, ba b Huruf b, b. contoh b, A, ba ba bunyi okay. dia tapi tuan kalau huruf Ain ada dalam bahasa Melayu tak? Ain, Ain tak ada. Enggak ada. Tak ada tuan Ha, kecuali kalau saya perasan lah. Kecuali orang utara. Ha, dia suka banyak Ain dia tu. Ha, ayak, apa khabar. <laughs> Jadi kalau ada orang utara mungkin faham lah kan. Huruf Ain ni banyak dalam bahasa mereka. Cuma bahasa Melayu tak ada lah. Dan bila kita cakap tak ada dalam bahasa Melayu, kita perlu kepada belajar cara nak sebut satu-satu. Dia tak boleh kita agak-agak macam macam boleh je Ustaz, macam jadi je. Beda yang ha, makhraj di. mana pun. Main hentam je kan. <laughs> so, jadi kita cakap pasal makhraj sebenarnya, cara sebut. Jadi kalau kita cakap Ain, Tuan Puan, yang pertama huruf Ain. Jadi cakap huruf Ain, dia adalah berlaku dekat Kerongkong. Okay? Dan Kerongkong pula... Kalau tuan-puan boleh tengok, contohlah kan, ni leher saya. dekat sini kita panggil uh, kerongkong. Yang mana di sini kita ada tiga bahagian kerongkong. Uh, kita ada kat bawah, kita panggil pangkal, uh, tengah dan hujung kerongkong. Jadi bila kita cakap pasal huruf Ain, dia berlaku dekat tengah kerongkong. Hmm. Uh, tengah kerongkong, tuan-puan akan rasa dia menyempit. Uh, Sebagai contoh, guru saya, uh, arwah uh, Ustaz Ainuddin, uh, Johan Telawang Terbangsa yeah, 2000 18 tak silap saya uh, dia kata uh, huruf ain ni perlu kepada latihan dan bila kita cakap oh dekat tengah kerongkong eh orang takkan nak kena x-ray kan takkan nak tengok x-ray <laughs> kerongkong macam-macam jadi guru saya Arwah um, semoga uh, kata banyak jasanya betul. kan ilmunya yang curahkan saya belajar rupanya ada cara untuk kita belajar sebut huruf ain jadi Arwah kata cara nak sebut huruf ain se seolah-olah macam kita nak bunyikan kita nak tiru macam bunyi kambing jantan Uh, macam mana bunyi hmm. kambing jantan Ada <laughs> kambing jantan, jantan. jantan. jantan betina pula kan <laughs> Kambing jantan macam mana bunyi dia Bunyi dia Guru saya kata macam ni Bunyi dia Bunyi dia dekat situ oh, Dalam, dalam, ke bila. dalam. Uh, So Bila kita cakap huruf a'in kat situ <laughs> Terasakan kat situ mm, Dan keluarkanlah Maka keluarkanlah bunyi a'in tu Wa'id Wa'id Wa'i Kalau huruf bari atas a, a' Dari bawah I Ayin. Ayin. Depan u Contoh kat sini wa'i. Oh, Kemudian masuk pula huruf za ha, tak mudah ha, oh, tak mudah betul. kan. Tadi kalau macam ah uh, orang kata kalau kita baca satu-satu pun boleh tersasul kan tadi betul, kan. Betul. Ha, ini kan pula kalau kita dalam satu perkataan ataupun satu ayat yang panjang ataupun mm -hmm. ah ha, contoh macam ni kan huruf dha pula. Okey hmm. kalau huruf dha dia adalah tuan-tuan boleh fokus kat saya dia adalah huruf uh, lidah tuan-tuan. Oh. Okey huruf dha dia adalah huruf lidah. lidah. Jadi Lidah pun sama kalau tuan-tuan tengok ah ha, ni. Ah ha, saya okay. punya sahabat saya. <laughs> sahabat saya kat sini akan terangkan. Macam mana nak sebut rudha. Yang pertama tuan-tuan cuba cari hujung lidah tuan-tuan. Ha, ah hujung lidah. Jumpa hujung lidah masing-masing. Jadi -masing. di hujung lidah ni dia akan sedikit terkeluar dan letakkan di bawah gigi kacip. Mana ni, saya tunjuk. Okey, contohlah ni serong macam ni. Okey. So, contohlah ni lidah, okay. tuan-puan, tuan-puan akan angkat. Dan dia kena pada Atas Aa, gigi Bawah gigi oh. kacip atas. Ha, bawah, okay. gigi atas Dan dia sedikit terkeluar tuan puan okay. ha, Yang tu pertama Cuba letak dulu Cuba tuan puan letak dulu kat rumah ha, okay. Cuba kat sini Cuba buat sini pula ha, Mana lidah okay. mana lidah Kita boleh tunjuk lidah Okey kan? okay. <laughs> sedikit terkeluar okay. Dan tuan puan pastikan Kita nak sebut tu Sebut dia Kalau saya, saya, saya suka panggil sebagai Dalam bahasa Melayu kita panggil uh, Zack. Pelat. Ha, Z pelat. Huruf Z. Macam Zek. nak sebut huruf Z pelat. Dan kita kena tebalkan dia. Ha, Z pelat dan tebal. Contoh. Kita sebut. Vo. Ha, cuba. Ha, semua kat sini. Tiga dia mula. Vo. Vo. Very good. Cuba kat rumah tu. Vo. Vo. Okay. Bunyi macam Z. Vo. Vo. Z pelat dan tebal. Tumpahan. Tebalkan dia. Dan rasa tuan-puan, bila kita cakap tebal, istiqlal, uh, pangkal lidah yang bahagian belakang ni, uh, pangkal lidah ni, dia akan terangkat. Uh, dia akan terangkat uh, dan menebal bunyi dia. Wah, wow, tuan-puan. Hmm. Tidak perlu sampai uh, muncul, wah, wow. nak, nak kena dulu wow. so, uh. Nanti tak jadi. Jadi, okay. uh, so, so, hanya perlu menjaga tuan-puan lidah, tuan-puan. Okay. Dia makhraj ni, adalah makhraj lidah. Hujung lidah, sekali lagi tuan-puan, hujung lidah naik ke bawah gigi kacip atas. Ha, dan kita akan tebalkan dia ya, tuan. Wa wi zu tuan. Nah, ha, sebagai contoh kita baca uh, kita baca istighfar. Astaghfirullahal azim. Azim. Ha, ramai orang bahasa Melayu ajim ajim, ajim. itu Jawa. <laughs> <laughs> itu Jawa. Okey. So benda tu kena tengok tuan. Huruf wa azim. Azim. Okey. So itulah banyak benda juga kita nak kena Tuh, jaga Rufa'ain Wa'idhum eh. Wa'idhum Dan last sekali, saya rasa ini juga berlaku Iaitu huruf waw kat situ Huruf waw, waw ni kan wow. Ramai orang uh, dia nak baca dengan waw Dia tebalkan huruf waw tu okay. Wa'id Salah wa, wa' Wa' Nipiskan dia Wa' Wa'idhum wa Haa wa macam tu Cuba try kat rumah tu Wa'idhum Uh, Alhamdulillah tu mai itu saja. Satu perkataan ni kita kena berhati-hati ya. Eh. seperti ustaz kongsikan sebentar tadi huruf ain tu di tengah kerongkong. Hmm. Huruf za uh, tu kat depan ni eh. hmm. Kan? Lidah. Ah De, hmm. uh, dekat depan lidah ni maknanya oh hmm. daripada tengah ke depan. Ha. Oh. Oi, satu-satu ni kena. Ui, bahaya ni. <laughs> Saya uh, kena kejar lagilah. <laughs> so, kita nak minta kepada uh, ustaz. Okey, baik ustaz. Kalau kita nak m um, apa kata kalau kita nak kenalkan uh, makras uh, huruf dengan sebetul-betulnya ustaz. Adakah kita perlu uh, mengambil satu-satu perkataan -satu orang kata apa dalam uh, dalam setiap ayat yang kita baca ni kita kena betul-betul kan perhatikan orang kata kena kena mesti mesti kena bakras huruf tu. Betul. Dia di macam ni tuan-tuan, kalau untuk makluman anda uh, bila kita cakap pasal um, membaca Al-Quran, yeah. uh, Nabi kata um, um, yang pertama adalah, waratil Quran atortilah. Baca Quran ni dengan um, tartil dengan betul sebutannya, betul tajwidnya tuan-tuan. Jadi bila kita cakap pasal um, baca dengan tartil, baca dengan betul ni kita nak tak nak, kita perlunya kepada tahu uh, beberapa huruf yang tak ada dalam bahasa Melayu. Sebagai contoh tadi, Ain, huruf Dha. Kita kena belajar kat mana nak sebut dia dengan betul, tuan-tuan. At the end, tuan-tuan, apa, yang, apa yang penting adalah kita nak baca ni, kita nak baca macam mana nabi baca oh. uh, sallallahu alaihi wasallam baca uh, bukan Salam. macam orang jawa baca ke yeah, yeah. orang kampung saya ha, uh, orang putih yeah, je nah, dia orang dia. putih <laughs> baca ke tak adalah kan sebab kadang-kadang yeah. ada orang dia bawa bacaan macam slang-slang uh, orang putih yeah. lah kan yeah ada kalau dia daripada uh, daripada orang ganu saya dia pelajar Terengganu hmm. dia bawa sleng Terengganu pula kan. Hmm. So, sebaiknya kita baca dengan uh, bilhunil Arabi waswatuha Nabi kata dalam satu hadis baca Al-Quran dengan luhun Arabi dengan cara lahjah ataupun uh, dialek Arab kat depan. Hmm. Uh, dan waswatuha dengan uh, dengan suara ataupun lagu orang Arab. Uh, tak boleh lagu cindai ke oh, kan. Yeah. Lagu pop jazz tak boleh. Uh, tapi uh. kalau macam uh, lorat-lorat tu pula macam mana ustaz? yang saya ada pula dengar kan yang orang macam buat buha tu kan buat buha kata oh, macam mana tu okey itu pula kita bermain kita bercerita tentang a uh, qiraat tuan puan okay. qiraat uh, ni pula panjang ceritanya uh, yang mana dalam satu hadis ceritanya uh, al-Quran diturunkan dengan sabaatu ahraf dengan tujuh ah huruf. Ha bukan maksud tujuh huruf tujuh. ayat Quran je bukan. Okay. Tapi tujuh jalan ha dalam satu hadis tersebut. Ada juga di, di, disebutkan ulama kumpul-kumpul ha -kumpul, dipanggil sebagai tujuh qiraat. Ha okay. Kira, qiraat qiraat dia dipanggil ataupun ada juga ada juga yang ulama sebut ada sepuluh qiraat hmm. Kiraat ni kalau kita boleh faham dia adalah jalan-jalan nak baca Quran perempuan okay. ha, macam tu tapi tidak lari maksud tidak maksudnya. lari maksudnya okey baik itu dia antara perkongsian ataupun pengisian pada awal perbincangan kita berkenaan dengan bacaan al-Quran yang betul sebentar so, lagi kita nak minta rakan-rakan kelas pengajian kita untuk membaca ayat daripada Uh, ayat uh, daripada Anisak, surah Anisak ayat yang ke-63 dan ustaz akan memperbaiki, memperbetulkan uh, insyaAllah bacaan-bacaan kita insyaAllah yang ke mana-mana. Teruskan dalam Assalamualaikum sebentar lagi insyaAllah. Alhamdulillah bertemu lagi dalam Assalamualaikum. Kita masih lagi dalam segmen kelas mengaji. Uh, dan kepada anda yang sedang menonton boleh juga kita sama-sama memperbaiki bacaan kita. Boleh hubungi kami di talian 03. 2276 2276 0144 kalau boleh bila dah call tu kalau nak baca mintalah jauh daripada televisyen supaya tak mengganggu kita punya bacaan dan ustaz pun boleh dengar dengan jelas kalau tidak nanti dia akan suara tu akan bounce dia jadi dua kali ustaz pun fikir mana satu suara ni kan Uh, ataupun boleh slowkan uh, volume uh, TV supaya kita boleh baca dengan jelas, Ustaz boleh perbaiki insyaAllah mudah-mudahan jelas apa yang Ustaz kongsikan sebentar lagi. Dan sebelum kita mengambil uh, pemanggil di talian, kita nak minta rakan mengaji kita pada hari ini untuk membacakan ayat daripada Surah uh, An-Nisa' ayat yang ke-63 dan kita nak minta adik Arafah dulu baca. Adik Arafah boleh silakan. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم في قلوبهم فأعرض عنهم وعزهم وقل لهم wa وَقُلْ لَهُمْ فِي أَنفُسِهِمْ قَوْلًا بَلِيغًا صدق الله العظيم dan kita nak dengar ustaz cakap apa kita minta ustaz uh, perbaiki ustaz betulkan ataupun ustaz mungkin ada tegur-tegur adik kita boleh dengar dan kita semua sama-sama boleh memperbaiki dan dengar apa yang ustaz kongsikan silakan ustaz Okey, Alhamdulillah Tuan Puan. Ha, bacaan yang bagus ni untuk Uh, adik berapa umur? 7. Tahun, tahun subhanallah. 7 uh, tahun Bacaan yang baik daripada adik yang berumur 7 tahun subhanallah. Yeah. Uh, apa yang penting tuan-tuan uh, untuk fasa adik ini kan? Mm -hmm. uh, fasa adik ini Uh, kita rasa dah cukup banggalah dengan dengan pencapaian 7 hmm, tahun boleh baca dengan ni kan cuma kalau kita kata uh, macam mana adik ni boleh improve lagi kan atau anak-anak hmm. kita kan anak-anak kita dah boleh baca Quran kita rasa seronok dah Betul. tapi kita kalau kita nak dia baiki lagi apa benda yang kita boleh baiki ah uh, utamanya adalah uh, kita panggil keseragaman dalam dalam kita membaca Al-Quran ni uh, untuk uh, bila kita kata pasal uh, mad contohlah mad hmm. uh, kita baca baca mad tu ke, kalau kita kira kira a uh, lah kita jaga hmm. tempo. mat ni dia ada kena-mena tentang tempo. Okay. Ha. Kita tak boleh macam kalau kita baca bacaan tu perlahan, macam perlahan tapi kita kira mat tu laju pula. Oh. Contoh. Kita baca ula kita dia baca perlahan kan. Yeah. Tapi kita kira mat tu, mat tu 1 lah. 2 3 4 5. Oh. Ha, contoh. Okay. Dia tak jadi dia punya tempo tak cukup. Yeah. Kalau kita baca perlahan ula 5. Okay. Ha kita 1 2 3 ikut tempo kan. Ha kemudian um, kalau kita tengok juga al fusihim kat situ ha, kita mana-mana uh, part yang kita baca dengung hmm. kita perlu ikhfa kat situ al fuzihim kita kita baca dengan uh, dengung um, dan dan kat sini ikhfa iaitu bermaksud Uh, kita panggil sama-sama tuan puan sama-sama ikhfa sama -sama. ni kena bunyi dia sama-sama jadi bunyi dia akan jadi anfusihim ha celah tuan tengok mulut saya dia adalah ready nak sebut huruf yang selepasnya kat sini anfu anfu ha, sambil kita dengung anfusihim anfusihim ha okey tu beberapa perkara dan last sekali adalah qawlan baligha qawlan baligha Okey dekat situ uh, berlaku uh, ikhlab tuan puan Kita akan baca uh, dia ada panjang ceritanya. Ada orang kata orang-orang bergaduh tentang nak baca kena buka mulut ke nak rapat mulut. Uh, nak baca adik baca rapat mulut ke buka uh, rap, uh, ranggangkan mulut tadi. Buka buka mulut, buka mulut sikit. Hmm okey. Uh, kita panggil kalau dalam istilah kita panggil uh, itbak it dengan furjah tuan-tuan. Itbaq ni bermaksud uh, dalam dalam uh, kalau kita kata perbahasan ataupun uh, ...di segi ulama ni uh, ulama tajwid dicita pasal macam mana nak baca uh, hukum iklab hmm. dan hukum ikhfa syafawi dengan betul tuan-tuan. Uh, okay. ada beberapa perbahasan ada yang kata uh, dia perlu rapatkan bibir. Uh, okay. sebagai contoh kat sini ...kau qawlan dia rapatkan bibir ha kan okay. um, itu kebanyakannya uh, kata itbak itbak tu adalah itbak bermaksud rapatkan bibir kat situ okay. dan kebanyakan ni adalah ulama mutaqaddimin yang yang awal-awal uh, okay. dulu tuan puan akan baca qawlan dah dia tutup qawlan tutup, oh, tutup rapat okay. ha, A dia, dia, rapat tapi dia uh, dia tidak menekan dia bukan qawlan tekan Qaw dia tak me menekan dia tak apa kata dia tak penyekkan bibir okay. tu cuma dia rapat dan letak saja ha, dia letak bibir macam tu qawlan dia letak saja tu pan itu itbab manakala tuan puan kalau furujah dia ada uh, ruang di bibir anda okay. uh, seolah-olah ada dua tiga helai uh, tisu ataupun kertas tuan puan uh, di bibir anda contoh Kau ada ada sedikit Uh, ruang qaulan oh. uh, ha kalau zoom rapat-rapat eh. mungkin nampak ada ada ruang, uh, ruang kat situ qaulan baligha kan ha itu apa caranya ha uh, nak baca itbaq ke nak baca furujah dun bain ha uh, oh. jadi perbahasan dia panjang sebenarnya dua-dua ada dua. dalil yang kukuh tu boleh amalkan dua-dua dua-dua ah. uh, okay. boleh kan okay. tak perlu nak gaduh kan tak okay. perlu <laughs> nak gaduh tak ada siapa kata Duduk betul insyaAllah ya. okay, Baca dengan betul uh, Rasa nak pilih Tuan Puan pilih lah hmm. Nak baca rapatkan bibi Kita pulang Rapatkan bibi Tuan Puan Rasa nak baca dengan uh, Ada rongga hmm. Baca dengan ada rongga Tuan Puan Ada ruang kat situ okay? Itu saja insyaAllah Daripada untuk adik ah, Tanya di Arafah uh, Kerana dah berjaya Oh, satu halangan cik <laughs> tak alhamdulillah mudah-mudahan terus istiqomah kita membaca al-Quran insya-Allah dan kita nak minta pula sahabat kita di sebelah saya ni tuan ustaz kita ni Muhammad Naim Zazhan untuk membacakan ayat yang ke-63 daripada surah an-nisa mudah-mudahan dapat rujukan daripada ustaz silakan auzubillahi اولئك الذين يعلم الله ما في <applause> قلوبهم فاعرض عنهم فاعرض عنهم وعظهم وكلهم في انفسهم قولا بليغا Sadaqallahul Azim Sadaqallahul Azim ah Itu dia bacaan daripada kita punya Lestern pada pagi ini Alhamdulillah mungkin ada sedikit tunjuk ajar kita dengar sama-sama Supaya kita dapat memperbaiki bacaan kita daripada Ustaz ha, Silakan Ustaz Anas Baik Alhamdulillah Tuan Puan Bacaannya bagus juga daripada Lestern kita yeah. Tentera darat silap darat. darat Alhamdulillah ha, Tentera darat kita Tuan Subhanallah Uh, apa apa beberapa perkara lah beberapa perkara uh, kita boleh improve sama-sama adalah a uh, iaitu uh, juga cerita tentang uh, keseragaman uh, dalam dalam membaca al-Quran juga iaitu ada part yang uh, laju kejap-kejap perlahan-perlahan uh, uh, tempo tu tidak sekata sebagai contoh tadi awal-awal tadi uh, Ula ulah tu dah baca lima e tu dibaca e tu uh, hanya uh, dia sangat laju kat situ. Ika a tu ada laju ada sangat. Ada part-part yang nak minta baca sekali <laughs> ke? Tak apa-apa. <laughs> apa. Okay. Dibaca dengan uh, ada ular tu uh, kiraan dia tempo dia perlahan. Ika okay. tu tiba-tiba laju pula. Ha uh. so benda-benda itu kita kena okay. uh, jaga sikit. Seragaman Contoh ya? kita kena segam segamkan dia. Ah uh, tempo dia kalau kita pilih perlahan perlahanlah dia. Okay. Contoh Ulaika alladhina Ah perlahan-lahan. tak boleh kita contohlah contoh ni yang salah tu tuan yang salah ni. Ulaika alladhina Ah tak boleh. Okay, Macam tu. Okey, itu benda yang kita kena jaga tuan. kan. Kemudian uh, pada uh, fi qulubihim. Ah uh, fi bihim Baris bawah, kita kita akan baca dengan uh, Kita kata, menjelaskan baris bawah tu okay. uh, Kita boleh serongkan dia or, or, Kalau ramai orang kita, orang Melayu kan uh, Cuba suka nak serongkan Contoh, Fikulu oh, okay. uh, Behem Behem tu dia seronglah bunyi itu. Contoh Contohlah kan kalau kita cakap kalau kita bagi salam. Ha. Uh -huh. orang Melayu kita Assalamualaikum uh, kan. Okay, yeah, yeah. Semuanya Assalamualaikum kum, kum kan. Wakum, uh, okay. kan. Kita okay. suka suka main uh, Dia jadi kata Jadi slang Melayu pula. Uh, ah lah senang cakap, okay. slang Melayu. Behem tu. Okay, yeah, yeah. Um uh, kemudian faa ri huruf dad kena hati-hati uh, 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 kalau rin. boleh saya cerita pasal huruf dad Ya, sila. Ha, okay. Untuk urus buat tuan puan, ada hmm. beberapa perkara yang kita kena sangat hati-hati. kan. Kalau kita tengok saya punya gigi ni, okay. bila nak sebut urus apa yang berlaku bila nak sebut urus buat tuan puan? Uh -huh. Apa yang kena digerakkan? Ha, dia adalah tuan puan, lidah tuan puan kena gerak. yaitu iaitu okay. tuan puan kena tengok kat sini, contohlah ni saya zoom sekejap. Ha, uh -huh. contohlah ni lidah tuan puan, uh -huh. dia bahagian tepi lidah. Okay. Tepi lidah ni, dia akan ditolak ke gigi geraham. Gigi geraham mana pula? Gigi geraham dekat sini, dekat bahagian atas ni. Gigi geraham atas. Okey. Selepas oh. selepas kita oh. panggil selepas gigi taring, kita ada awal geraham sampai hujung geraham. Awal geraham sampai hujung geraham ni kita kena rasa dan tolak dia. Okay. dia tak boleh kena sipi-sipi tak boleh. Dia kena daripada awal geraham uh -huh. sampailah hujung geraham kena tolak dia tuan-tuan. Oh. Contoh oh. bo di du. Contoh kat sini fa'arid fa'arid okey itu saja alhamdulillah okey alhamdulillah itu dia dan kali ni kita dah pun ada pemanggil di talian iaitu puan maimunah cik hamid daripada tanah merah kelantan assalamualaikum Waalaikumsalam, warahmatullahi ini pemanggil setia kita alhamdulillah puan maimunah kalau dah bersedia kita nak bacakan surah Uh, daripada Anissa Daripada surah Anissa Ayat yang ke-63 Silakan Ya, sama Assalamualaikum Ustaz Dan semua korea situ Ulang sekali Assalamualaikum Selamat pagi Ya, silakan Cuba Ustaz Silakan rajim. بسم الله الرحمن الرحيم أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم wa uyu anhum wa'ibhum wa qul lahum fi afusihim qawlan banigah maka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa azim panjang nafas puan cik maimuna ni puan Maimunah silakan ustaz mungkin ada sedikit Alhamdulillah, Puan Maimunah subhanallah Bacaan yang bagus dan ada suara pula tu kan Banyak perkara yang saya rasa Saya kira sebagai bacaan dia Adalah bacaan yang cantik tuan-puan Cuma satu perkara ni Kalau kita boleh improve Puan Maimunah Dan kita semua sama-sama kita improve Iaitu Sifat huruf bagi huruf ain, ain. Beberapa kali tadi Puan Maimunah menyebut huruf ain Dengan tebal tuan-puan Sebagai contoh, dia baca tadi Ulaikalladhina ya' Ya' Menekan sangat huruf Ain Sehingga Ain tu menjadi tebal Okey Ya' Okey kemudian Ain yang sama kat situ Saya sambung sikit lagi uh, Sekejap uh, tu Okey, pada, pada perkataan faari. Contoh Fi qulubihim fa'ar pada huruf AIN tu, dua kali Puan Memunah membacakan AIN dengan tebal. So, kita kena nipiskan tu Puan huruf AIN. Betul, dia dekat tengah kerongkong. Kita rasa dia macam menekan dekat tengah kerongkong. Cuma, jangan sampai kita menebalkan dia. Bukan FAA' Tapi, FAA' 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 Okey. FAA' Rid Okey, kemudian... Juga pada huruf AIN, WA'I Wa'i Nama suruh Wa'i Urudu tebal betul yeah. Tapi huruf a'in Tidak tebal So kita baca I. Jangan Wa'i wa Tebalkan oh. dia Wa'i Dulu baru masuk Urudu wow. Wa Wa'i hum, Wa'i hum. Okey Alhamdulillah Itu saja untuk Pak Amunah. Bacaan yang bagus Tahniah Alhamdulillah, Tania Dan kita nak mengambil seorang lagi pemanggil Di talian sekarang iaitu Encik Iqbal Walfi Daripada Macang, Kelantan Assalamualaikum Waalaikumsalam Ya, yeah, bagaimana? Dah pun bersedia Kalau kita dah bersedia kita boleh bacakan Ayat yang ke-63 Daripada surah An-Nisa, silakan Bismillahirrahmanirrahim أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم فأعرض عنهم وعزهم وكلهم لهم في أنفسهم قولا بليغا Sadaqallah. Sadaqallah. Terima kasih. Cik Kebal, kita dengarkan sama-sama apa kata Ustaz. Mudah-mudahan kita boleh perbaiki bacaan kita. Silakan Ustaz. Alhamdulillah. Bacaan yang juga bagus daripada Cik Kebal tadi. apa yang kita juga yang kena baiki tuan sama-sama juga ada sedikit juga pada huruf ain juga okey contoh kat situ ya'lamu ya'lamu masukkan pada huruf ain tu jangan di atas pagar okey ha. berbeza dengan Mamunah tadi membaca dengan tebal huruf ain okay. manakala yang kecil ni ha. dia baca macam nak masuk tak masuk nak masuk ha. tak masuk okay. kan hampir piang beberapa kali huruf ain tu macam nak masuk ke tak masuk kan okay? ha. ya'lamullahu ya kemudian apa lagi Fa'aril ha. Okay. Sebab hmm. apa tuan Puan? Sebab apa saya cakap nak masuk tak masuk? Dia sebab dia cerita tentang sifat huruf. Sifat huruf, huruf A'in ni tu Puan, dalam satu istilah kita panggil tawasud tuan Puan. Tawasud. tawasud. sifat huruf dia tawasud bermakna tuan Puan. Dia tidak boleh dia macam, dia tidak boleh macam ter, kata tersentap sangat. Okay. dia tak boleh tersentap sangat. Dia macam, dia tak boleh terkejut. Ah, dia terkejut. dia ah. ah, tak boleh. Dia tak boleh macam air ni. Ah ah. ah, ah. tak boleh. Okay. Ah, dan juga dia tidak ya. boleh terlampau panjang sangat. Ha. Contoh uh, yang yang mungkin uh, bunyi dia melepas. Bunyi lepas. Kan? Uh, contoh apa? Uh, bunyi huruf lepas. Contoh mungkin uh, urusin. huruf sin. Contoh huruf sin. As dia bunyi ah, lepas uh, mana kalau huruf a ini dia pertengahan uh, dia tidaklah terlampau tersentap dia juga tidaklah terlampau lepas okay, okay. Uh, bila kita baca itu dia kena macam lalu saja hmm. uh, lalu saja dan teruskan masuk kepada huruf yang seterusnya contoh kat sini contoh pada perkataan fa'aril tu ah, ah, ah. Fa'aril fa'rid ha, ah dia tak boleh fa'rid okey ya tak leh cantik okey seterusnya so, kita kata pasal sifat huruf um, dan dan um, kurang saya, saya kurang jelas dan kurang dengar pada ikhfa' hakiki mm -hmm. a tu a mm -hmm. um, kita akan baca ready walaupun kita baca dengung mm -hmm. dalam masa dengung tu dia bukan ang bunyi dia dia bukan ang mm -hmm. Uh, contoh perkataan okay. angsa Bukan angsa tu, bukan right. Tapi dia bunyi dia ready nak sebut huruf fa Kan Anfu um. Anfu sihim Kau oh, Okey, kat situ pula Dibaca dengan Kau okay. Uh, ramai orang bila nak baca ni Huruf kauf ni Dia baca kau Dia baca kauf dia, kau, dia betul lah Dia kau. baca Tapi dia bunyi kau, kau. okey uh, Bukan kau Tapi baca kau, oh. Masuk pada wau wow. Kau Kau, dia, kau atau dia dia tolak terus ke depan jangan dia pusing kau kau okey kau okey kau la zaliga ha, ah macam tu alhamdulillah, alhamdulillah. apa pun bagus bacaan encik Iqbal ah, tahniah tahniah kita ucapkan kepada para pemanggil kita puan mamuna cik amit dan juga cik Iqbal. dan tahniah juga kepada adik arafah dan juga tuan Lieutenant kita dah pun lepas kita punya bacaan sebentar tadi dah pun uh, ustaz sudah beri penerangan kita ada baki lagi dua orang, sahabat rakan mengaji kita sebentar lagi. Tapi kita nak berhenti berehat dulu seketika bagi Ustaz tarik nafas. Bagi tenang-tenang dulu, anda di rumah boleh terus hubungi kami. InsyaAllah kita jumpa selepas ini. Alhamdulillah bertemu lagi dalam assalamualaikum masih lagi kita dalam uh, segmen kelas mengaji kita dah perdengarkan uh, sedikit bacaan daripada rakan-rakan uh, usrah rakan mengaji kita uh, di pentas assalamualaikum dan juga di talian sebentar tadi dan sebelum kita uh, perdengarkan lagi bacaan daripada Hajah kita nak dengar selepas ini tapi sebelum tu kita nak tanya dulu lah dekat ustaz masih lagi bersama dengan Ustaz Anas uh, ustaz uh, dalam bacaan Al-Quran ni kita uh, diperbolehkan orang kata apa diringankanlah untuk berhenti ataupun wakaf di tempat-tempat yang tertentu. Dalam ayat kita pada hari ini di mana yang sesuai untuk diwakafkan hmm, Baik alhamdulillah uh, bila kita cakap pasal wakaf tidak ni ha. uh, sudahlah sudah pasti dia tidaklah orang kata dia bukannya orang kata objektif dia macam mesti kat sini. Ha, okay. uh, dia dia bergantung pada manusia okay. yang mana ah uh, tuan Puan, uh, ikut kemampuan anda masing-masing kan. Hmm. Jangan sampai kita kita Kadang -kadang nak nak ikut wakaf tu la lain uh, maksud dia kan? Ustaz. Uh, betul. Antara antara yang kita kena jaga tuan adalah kita nak jaga sebaik-baiknya kita jaga dan cari wakaf tam kan wakaf yang sempurna. Hmm. Tapi bila kita tak mampu kan nafas kita pula pendek kan. Hmm. Saya pun saya sedar nafas saya pun tak berapa panjang lepas uh, kena covid itu oh, lagi maaf. tak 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 berapa nak panjang ya, dah. Uh, lagi rasa sesak-sesak aje. Sesak Um, tapi apa, apa yang kita boleh buat tuan puan uh, Kena cari uh, dekat mana yang sesuai kita nak Kita nak berhenti dan kita sambung balik ayat ha, Contoh pada ayat ini uh, kita, Yang sesuai kalau kita boleh berhenti kan uh, Pada fa'aril anhum ha, Kita berhenti kat situ Contoh eh Kita, kita baca contoh lah saya mm -hmm. buat bacaan dia yeah. Kalau kita baca daripada awal mm -hmm. Bismillahirrahmanirrahim أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فاعرض عنهم بنتي guys tu betul hmm, hmm. patah balik فاعرض عنهم Wa وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا boleh macam tu tuan-tuan hmm. okay? Supaya kita kalau mana yang um nafas dia lagi pendek uh, Tuan ketumpan boleh saya cadangkan tuan Puan boleh berhenti pada uh, ya, fa'a 'an hum wa wa'idhhum wa kullahum kita berhenti kat situ oh, pun okay. boleh tapi patah balik tuan. Ha uh, memang patah. kita kena ambil yang uh, selepas kita berhenti tu kita kena ambil sedikit ayat sebelumnya Ambil sebelum sedikit ya. supaya ayat tu um, sempurna maksud okay, dia tu kan. Okey. Hmm. um bila kita cakap ni dia dia bergantung pada pada seseorang tu yeah. kan... Uh, kita panggil... Waqaf... Ikhtirari... Maksudnya dia... Dia... Waqaf yang dia memang tak tahan mm -hmm. sangat dah... Uh, contohlah mana nafas yang pendek kan... Mm -hmm. Dia nak kejar juga pada yang saya sebut tadi... Mm -hmm. Farid anhum tu... Mm -hmm. uh, tapi... Uh, nafas dia... Pada ya'lamu tu... Atau per pertengahan tu mm -hmm. dia tak tahan dah... Mm -hmm. uh, dah sampai nak biru muka dia tahan... <laughs> uh, jangan paksa yeah. sampai tiba-tiba... Yeah. Yeah. Ada yang pergi tanpa <laughs> pergi tak kembali. Pergi tak kembali kan? Ha jangan pak sendiri. Okay. Mana yang mampu tuan-tuan? Tuan, -tuan, tuan, -tuan berhenti lah kat situ. Kan? Okey, baik alhamdulillah ada sedikit penerangan daripada ustaz dan kita sekarang ni nak memperdengarkan bacaan daripada Hajah Maziah Rafi. Hajah kita nak dengarkan daripada surah An-Nisa ayat yang ke-63 siakan. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فاعرض عنهم wa rid an hum wa izhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha dan kita dengar daripada ustaz sedikit orang kata apa mungkin ada sedikit berbetulan ataupun terguran dan juga nasihat daripada ustaz silakan ustaz Baik, alhamdulillah macamnya baik juga ha, uh, yang mana pun uh, lancar kan saya yeah. saya dimaklumkan kan uh, mereka yang hadir sini satu yeah. family wah oh, yeah. ya kan satu yeah, family yeah. dan subhanallah alhamdulillah. berlatih alhamdulillah. sampai satu pagi subhanallah Allah oh, wow. uh, walaupun satu ayat yeah. saya, saya saya sangat kagum mm -hmm. walaupun satu ayat bersungguhnya mereka datang daripada Perak kan perempuan yeah. satu family ni dan latih sampai tak tidur oh, uh, tak tidur oh, subhanallah Uh, bacaan yang cantik Subhanallah uh, Yang mana uh, Kalau kita boleh Improve sikit-sikit Itu mm -hmm. pada uh, Cara Ataupun lahjah Lahjah okay. sebutan okay. Lah, Sebutan okay. kan uh, Contoh tadi Kita baca Dengan uh, Contoh lah perkataan Dia kat sini mm -hmm. uh, fa'arib, uh, Fa'arim ni Um, kalau kita baca dengan Melayu tadi, mm -hmm. uh, dia baca for, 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 okay. real. kan? Kita baca dengan bahasa, uh, kata pula hajar Arab sikit, uh, kita, kita apa kata, uh, kita nipiskan bunyi itu. Fa, faa a, fa, real, fa, real. macam tu. Um, dan seluruh ayatnya seluruh ayat ini perlu kita tengok balik tentang mm -hmm. lahjah tadi lahjah mm -hmm. cara sebut macam mana nak sebut dengan lebih baik kemudian kita juga nak kena jelaskan ataupun nak nak baca ikhfa tu betul-betul ikhfa kan baca ikhfa kat situ anfusihim anfusihim kan dan juga berlaku kat sini iaitu qaulam tu dibaca dengan kau kau mungkin tak hmm. sengaja okay. tapi ni ni uh, benda yang kadang-kadang kita terlepas pandang kan ya, ya, Kita betul. baca kau ha kan kita baca kau, kau. baca kau. dari atas dulu okay. dan masuk pada wow kau. kau lam kau. Kau. alhamdulillah okey itu saja ha, itu saja mm -hmm. jelas ya mudah-mudahan ni sahabat-sahabat uh, merakam mengaji kita ni jelas apa yang ustaz kongsikan tadi boleh tuan boleh? Okey Zan. Alhamdulillah. Masya Allah. Ini satu keluarga ni daripada Perak ni. Uh, Sekapal. Orang kata dengan saya, saya pun berasal dari Perak. Macam kita, kita ada Hanan. Hanan pun berasal dari Perak juga. Uh, Okey. Baik. Uh, itu tadi bacaan daripada Hajah uh, Maziah uh, dan uh, sedikit orang kata apa, mungkin ada pembetulan ataupun nasihat daripada Ustaz. Mudah-mudahan jelas apa yang Ustaz kongsikan. Dan kita nak dengar pula. Boleh? Kita nak dengar pula daripada uh, Cik Faizah. Azmira Dato Haji Nazli untuk bacaan ayat yang ke-63 surah an-nisa. Silakan. Auzu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأقرد أنهم فأرد أنهم هم وكلهم في أنفسهم قولا بليغا Sadaqallahul Azim Kita dengarkan sama-sama Mungkin ada sedikit uh, teguran dan juga pembetulan daripada Ustaz Mudah-mudahan kita boleh baiki bacaan kita Ustaz Alhamdulillah Baik, Alhamdulillah bacaan yang bagus juga uh, Yang mana uh, Sedikit lah, sedikit hmm. kita, kita boleh tengok kan Yang mana tadi kita boleh uh, Dengar, mungkin ada Orang kata uh, cemas cemas nervous guguk guguk jadi gugur. ada <laughs> ada yang macam terhenti yeah. tadi kan ha, contoh sebagainya dekat hmm, mana tadi Allah Subhanahu okey waqullahum fi anfusihim dia terhenti kat situ ah. ha terhenti dan tak tahu mungkin sebab gugup ha, sampai terhenti ah. kat situ Kejap di tengah tu sepatutnya boleh sambung dia kena ter sambung terus tu. tuan afu sihim qawlan baligha. Ha okay. kita terus sambung. Okey kemudian uh, kita boleh kata juga tentang huruf ain. Uh, huruf ain tidak tidak masuk dengan betul. Hmm. Uh, bunyi dia hampir kepada hamzah tadi. Uh, oh. contoh tadi ulaikal ladhin ya ya. itu macam hamzah. Kalau kita nak masukkan ain tekan sedikit rasa dia dia menekan di tengah kerongkong tu menyempit ya alamu ya alamu Allahu ma fi qulubihim fa a fa kat sini hamzah lagi ah. tukar kepada ain fa arid okey juga pada uh, pada fi qulubihim tadi kita patah balik fi qulubihim dibaca dibaca dengan Uh, melayu ah bihem bihem macam Laya, kan? kalau kita ada kawan-kawan uh, ada Ibrahim kan oh. Kita baca im ada cik am tuan eh Ibrahim Ibrahim hem oh. tu kan kita tak baca Ibrahim tak baca doa orang Arab baca Ibrahim okay. uh, jadi kalau contoh kat sini fi Kulu bihim him dia kena dia, dia ke bawah tu tuan bi itu akan ke bawah dia tak boleh bunyi dia macam melayu bihem tu dan Alhamdulillah saya rasa uh, total bacaan sangat bagus Alhamdulillah, Alhamdulillah tanya hmm. dia yang macam sengit-sengit tu uh, Ada beberapa je dalam Al-Quran ni ya? yeah. macam majereha, ha. kan Macam Majoreh, uh, Mursahad kan Ada sedikit-sedikit je Baik dan kita nak ambil seorang lagi pemanggil di talian sekarang ni Iaitu uh, Puan Junaida Abul Latif daripada Rauk Pahang Assalamualaikum Assalamualaikum saya la. Ah ya, jelas ya. Boleh kita mulakan kalau dah bersedia dengan ayat yang ke-63 daripada surah An-Nisa. Silakan. Thank you inshaAllah. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Bismillahir rahmanir أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في قَوْلًا قولا بليغا صدق Terima kasih. Alhamdulillah. Silakan. Ustaz, okay Baik. sikit. Baik, alhamdulillah bacaan juga, bacaannya bagus juga dan dan lancar je tadi kan tentang hmm. uh, kalau kita boleh tengok tentang uh, beberapa perkara kat sini. Hmm. Um sebagai contoh tadi uh, bila nak baca huruf hamzah kan huruf hamzah, hmm. kalau bahasa Melayu uh, a, a, a a a bunyi dia. Betul. A. Itu tu kalau orang Melayu. A. Tapi kalau hamzah dia bunyi dia a dia bunyi fa Dia bunyi dia ah okey kalau kita boleh improve sikitlah tuan-tuan eh. kalau di rumah kalau kita boleh bezakan kalau ar bahasa Melayu a tu bunyi dia a a contoh a arnab contohlah kan arab nah tapi kalau huruf hamzah dia bunyi dia macam ada macam ada ada macam lembut sikit satu tu macam lembut ke dia macam ada macam bunyi serong sikit kot saya rasa bunyi dia fa Fa'a' Fa'a'rid fa Okey Dan huruf d. tadi kena hati-hati Huruf dot kena jaga Kemudian uh, Juga pada huruf Wa' uh, Waw uh, Wa'idhum um ha, Dia tak boleh baca tadi uh, Bunyi dia tebal pada waw tu Wa Wa oh, okay. Dia baca wa Nipiskan dia Wa Wa Dan dia bukan wa Bukan wa Melayu Wa Wa'idhum um Wa'idhum dan um, Alhamdulillah saya rasa itu saja Untuk Puan tadi bacaan yang bagus Alhamdulillah Tahniah-tahniah diucapkan kepada Pemanggil-pemanggil uh, kita Dan tahniah juga kepada sahabat-sahabat kita Rakan mengaji di uh, Pentas kelas mengaji kita pada pagi ini uh, Alhamdulillah Dan uh, Ustaz sebentar lagi uh, Kita akan bersama lagi dalam kelas mengaji Ada satu lagi Satu blok lagi Kita akan bersama dalam kelas mengaji Selepas ini dalam Assalamualaikum uh, Jangan ke mana-mana Teruskan bersama kami Alhamdulillah, terima kasih kerana terus bersama dengan kami di TV Al-Hijrah dalam Assalamualaikum. Pada pagi ini kita masih lagi dalam kelas mengaji dan masih lagi bersama dengan kita Al-Fadil Ustaz Anas Azmi, pengasas Azdan Quranic Center Seni Berhad. Alhamdulillah, mudah-mudahan dengan ilmu yang dikongsikan oleh Ustaz dengan orang kata apa, perbaiki bacaan-bacaan tu mudah-mudahan kita dapat lagi Mendalami uh, ilmu berkenaan dengan Al-Quran Dalam Al-Quran ni bukan setakat uh, Penterjemahan, bukan setakat Penceritaan, tapi bacaan-bacaan juga uh, Kita boleh baiki Dari semasa ke semasa, insyaAllah Dan kali ni, dan kita dah pun ada seorang lagi Pemanggil di talian uh, Iaitu Cik Iqbal Azmi Daripada Alusta Kedah uh, Assalamualaikum, Cik Iqbal Waalaikumsalam Waalaikumsalam, Bapak Alonor Din Dan uh, Ustaz Uh, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan kalau Cik Kebal dah bersedia, kita nak pendengarkan bacaan daripada uh, ayat yang ke-63, surah An-Nisa. Silakan. Ha, InsyaAllah. Saya mulakan Ustaz. Boleh. Silakan. أعوذ بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأحيذ عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا صدق الله العظيم Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih Cik Kebal dan kita dengarkan sama-sama mungkin ada uh, orang kata apa? perbaiki ataupun uh, teguran daripada ustaz. Silakan. Alhamdulillah ha macam daripada cik Iqbal eh yeah. daripada Alostar Alostar bahang. bahan tu Ain AIN dia, AIN, dia. AIN, dia. Alhamdulillah, Ain dia bagus kan ha yeah. Ain masuk dengan dengan berjaya yeah. uh, sebab tadi banyak kali sebelum-sebelum ni uh, peserta-peserta mm. eh bukan uh, yang telefon sebelum yeah. ni banyak uh, isu Ain kan eh yeah. uh, cik Iqbal daripada Alostar ni bagus ha uh -huh. uh, bagus sebab idea bagus betul lah cuma uh, ada sikit tentang uh, kita panggil lahjah lah jah uh, lah kita tak kita uh, baca perkataan uh, contoh ya'lamu ni hmm. uh, perlu kepada tengok tentang uh, nak elak macam bahasa Melayu baca macam orang Melayu bacalah ya ya baca ya'lamu kan ataupun apa lagi uh, sebab saya saya dia pelajar-pelajar daripada uh, parti timur kan kadang-kadang memang uh, sukar untuk kita membahagikan Uh, bahasa ataupun uh, logat uh, kampung-kampung oh, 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 kita sendiri kan. kan? Yeah. Uh, contoh macam pelajar saya tu dia daripada Terengganu. Uh -huh. uh, di dari Terengganu uh, masa tu kelas kami uh, kita buat berjumpa lah kan. Hmm. Jadi senang kita nak semak hmm. kan uh, di, di pusat kita uh, dekat Azdan tu. Hmm. Jadi kita kita semak-semak mana dia baca tu uh, memang kita cuba tu uh, nak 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 eja tu memang susah. Contoh uh -huh. dia baca Bismillahirrahmanirrahim. bismillahirrahmanirrahim satunya mim tapi sebabkan kan aku ganu de pekat sangat dia baca bismillahirrahmanirrahim marah baca ing ing tu kan tak tahu kenapa tapi benda ni saya faham bila a leli orang utara pula utara dia punya style dia nak buka semua benda buka a a kan jadi ula iqah atau boleh tu dia sangat utara kat situ Relakkan kan macam tu kemudian Uh, contoh kat sini wa wa ayumhum wa hati-hati pada huruf wa kat situ a hmm. uh, wa macam disebut uh, dan tebalkan dia hmm. kemudian wa kat sini a uh, ini berlaku lagi uh, logat ataupun cara utara tu wa hmm. wa hum tu uh, kita baca wa hu la hu lahum okey kemudian um, anfusihim qawlan baligha okey tadi uh, terlampau uh, mungkin uh, terlampau menghayati pada uh, anfusihim tak silap saya mm. ataupun qawlam tadi oh, uh, dia panjang sangat kan menjaga lagu lebih contoh kat sini waqul lahum fi an lebih terlebih lebih ah lebih sangat tadi dua harakat saja. a ha? qawlan dua harakat juga okay. qawlan baligha ga dua harakat okay, juga tuan. Ha, ah dia tak leh kita jaga lagu ha, short so sendiri manjang, panjang lebih-lebih tak leh. Ya, okay. ha. insyaallah. alhamdulillah. mudah-mudahan dan kita ambil seorang lagi pemanggil di talian sekarang iaitu Puan Ima Abdullah daripada Teluk Intan, Perak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Okey baik kita nak perdengarkan bacaan kalau dah bersedia kita dengarkan ayat yang ke-63 daripada surah An-Nisa. Silakan. Terima kasih. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Tumpang belajar Ustaz. Hai, silakan. A'udzu billahi بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم في قولا بليغا Sadaqallahul Azim. Terima kasih Ustaz. Ya, yeah, Assalamualaikum. Dia. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi Daripada Puan Imah Abdullah, daripada Teluk Intan. Kita dengarkan sama-sama. Mungkin ada sedikit nasihat daripada Ustaz. Silakan. Okey, Alhamdulillah. Bacaan yang bagus juga. Daripada Puan Imah kan. Ya. Yeah. Um, siap berlagu lagi subhanallah apa yang uh, saya suka kan uh, bacaan adalah um, tenang kan tenang sekali yeah. orang nervous tak nervous yeah. jugalah kan <laughs> saya saya sendiri nervous kan tapi bagus puan tadi uh, tak tak sangat tenang tak yeah. dengar macam kalut sangat ke nak laju sangat ke tak tenang saja dan dijaga banyak perkara dia sebutan dan sebagainya cuma ada beberapa perkara kita, kita boleh tengok tumpuan berlaku juga pada huruf ain mm -hmm. yang ditebalkan contoh kat sini fi uh, bihim faa faa tu tebal kat situ dia di, perlu kepada nipis kat situ faa ril faa okey yang tebal kat sini huruf dha tumpuan ah uh, tu tebalkan juga pada pada huruf dha uh, uh, selepas itu Fa'arid anhum wa'il wa'il hum. Huruf ain guys itu kita jangan tebalkan. Ah. Tebal huruf wa tu je saja. kita tebalkan huruf wa wa'il hum. Dan um, huruf wa ni sekali lagi tu pun jaga di segi sebutan hujung lidah letak pada bawah gigi kacip atas ni dan kita kena tebalkan dia. Wa'il wa'ihum okey dan uh, alhamdulillah saya rasa, saya rasa itu saja alhamdulillah bacaannya hmm. bagus alhamdulillah ha. tanya diucapkan pada puan baca dengan tenang uh, ustaz kongsikan sebentar tadi dan ustaz mungkin ada di kesempatan ni kita dah pun dengar bacaan bacaan daripada rakan usrah kita geng kelas mengaji kita dan rakan-rakan kita yang menghubungi talian sebentar tadi tahniah semua diucapkan